semua sihat. Alhamdulillah saya doakan tuan puan sihat wal afiat, diberikan kesihatan yang sempurna, diberikan rezeki yang luas, diberikan kebaikan dalam hidup, uh, diper, uh, dipermudahkan segala urusan, diberikan umur yang panjang 269 tahun. Tak ada siapa nak amin. <tuh Manhattan> tak berani. Buat tuan-tuan dan rahmati Allah, insya-Allah bertemu lagi kita di dalam mini forum seperti mana yang telah kita war-warkan dan tajuk perbincangan kita pada malam ini adalah Kalau tak mampu, duduk diam-diam InsyaAllah kita akan bincangkan bersama dua panel kita yang luar biasa Yang pertama, yang berbahagia, Datuk Ustaz Kazim Ilyas Al-Hafiz Sebagai uh, pihak penganjur, uh, begitu juga uh, sebagai pengasas pusat pendidikan Al-Barakah dan Alhamdulillah kita juga ditemani oleh yang berbahagia Al-Fadhil Ustaz Halim Din Yang akan bersama-sama uh, berkongsi ilmu Menyebar nasihat dan berkongsi motivasi uh, berkaitan dengan tajuk perbincangan kita pada malam ini Tuan Puan dan Rahmati Allah Baik Sebelum itu mari kita sama-sama kita tanya kabar uh, Tuan Pengurusi Pusat Pendidikan Al-Barakah yang bahagia Datuk Ustaz Kazim Ilyas Apa khabar yang bahagia Datuk? Alhamdulillah. Telinga tu kenapa yang bagi Datuk? tadi dalam Facebook nampak ada apa penyepit. Mana penyepitnya? Doktor suruh tekan. Okey. Jadi tak ada benda nak tekan pun penyepit je lah. <laughs> Jadi dah, dah sebulan dah telinga ni bengkak. Allah ada, ada doktor kata infection. Hmm ada doktor kata uh, kena gigit binatang. Allah ada doktor kata sebab saya tidur terlipat. Allah Akbar. Jadi bila terlipat Dia jadi bengkak. <laughs> saya pun fikir pula masa bila aku tidur terlipat terlipat ni saya tak tidur. <laughs> ada yang kata pula sebab uh, yalah uh, sebab air dia cuma ada air sajalah. Dia tak ada apa-apa pun. Ada yang kata dia tu macam nasi. Ni dia oh. Yang, yang putih macam nasi tu. Jadi tadi saya pergi pergi jumpa doktor, doktor kata tak apalah ini air saja tak ada apa mah. Kita seduk sajalah keluar itu kasih air. Oh. Saya pun seduklah. Bukan dia saya seduk, dia lah sedut. Bila seduk keluar darah. Subhanallah. Terdiam doktor tu. Mula-mula dia kata air, kemudian yang keluarnya keluar darah pula. Ah, ha, jadi saya kena picit setengah jam tadi, kemudian dia kata balik rumah, cari benda yang boleh tekan supaya dia tak bengkak. Jadi apa benda nak tekan itu yang ambil, ambil baju tu Hasbunallah. Ah, benda wana yang boleh, boleh sekarang dia bengkak balik. Ah dia Allah bengkak wakuk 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 balik. Besok pun bukan. Biso pun bukan. Hmm. Ha. Kalau nasi, nasi apa? Lemak ke? Sambal ke? Tak, <laughs> tak juga tak kan. Air. Tapi keluar dah. Jadi dalam hmm, benda-benda plek yang akan kita bincangkan pada malam ini bersama dengan Ustaz Halim Din. Ustaz Halim Din pun apa khabar yang bagus Ustaz? apa? Alhamdulillah. Ya, Sehat Ustaz? Sehat. Dengar cerita baru pulang daripada KPJ? Keluar daripada KPJ. Allah Allah. Pak ICU. Tak pernah-pernah masuk ICU. makan lemang lebih kot. Ah. Bukan juga ya Ustaz? Ujian, ujian, sama juga ya Ustaz. Kita doakan juga kedua-dua Ilmuan kita pada malam ini tuan puan dirahmati Allah diberikan kesihatan diberikan uh, kebaikan dalam hidup dipanjangkan umur kalau boleh tuan puan mati dulu jangan guru-guru kita ni mati dulu <laughs> eh, macam ya baik tuan puan dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala kalau tak mampu duduk diam-diam nah mari kita dengar mukadimah yang akan disampaikan oleh yang berbahagia datuk datuk kalau dengar tajuk kita pada malam ini benda pertama apa yang datuk fikir sebenarnya datuk saya sebenarnya ambil tajuk ini uh, Saya teringat dulu Datuk pernah cakap Bila kita bina Al-Barakah ini Tiba-tiba bila Al-Barakah kata nak tutup tahfih lah, tutup itu Tiba-tiba uh, ada yang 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 mengatakan bahawa Itulah pandai-pandai lagi Buka kalau duduk diam-diam kan bagus <salam> ha, Ada yang kata begitu Tapi apapun Tuan Puan Dirahmati Allah mungkin Datuk boleh kongsikan Betapa pentingnya seseorang itu memiliki kemampuan di dalam urusan ibadahnya dan dalam urusan dunianya supaya ha, tak berlaku seperti perkataan-perkataan yang menghinakan kepada seseorang itu ha, saya tinggalkan dengan serangkaian pantun. Dari mana datangnya kekuatan dari kesabaran dan keikhlasan? Dari mana datangnya kehancuran dari kebencian dan pergaduhan? Dipersilakan, bahagia datuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Terima kasih Ustaz Ahmad selaku moderator yang saya hormati Ustaz Abdul Halim bin selaku ahli panel yang kedua pada malam ini. Selanjutnya tuan-tuan dan puan-puan mudah-mudahan dirahmati, diberkati oleh Allah sebab itu di dalam keedah kita bercakap dan menulis ada pentingnya sakah ada pentingnya koma ada pentingnya titik kerana daripada tanda-tanda bacaan itulah membawa maksud dan menjadikan orang itu faham macam tajud kita malam ni kalau tak mampu duduk diam-diam kalau tak mampu duduk diam-diam boleh juga kalau tak mampu duduk diam, diam. Boleh juga. Cuba kita tengok tulisannya. Kalau tak mampu duduk duduk diam, diam. Macam-macam. Jadi kalau kita nak tengok, kalau tak mampu duduk, diam, diam. diam. Kalau tak mampu duduk, diam. Diam. Boleh juga. Sekarang mana satu maksud Ustaz Ahmad dalam tajuk ni. Koma pun tak ada, titik pun tak ada, tanda soal pun tak ada maka kita boleh buka perbahasan kita ni mengikut keluasan kita. Tetapi kerana tajuk kita ni kita buat buatkan satu tajuk kalau tak mampu duduk, kalau tak mampu duduk diam-diam. Nah, itulah yang kita. Kalau tak mampu duduk diam-diam, boleh -diam. ha, yang tu kita tinggal lah yang kedua tu kita ambil yang pertama kalau tak mampu duduk diam-diam. Baik, tak mampu untuk apa? tak mampu untuk membuat kebajikan macam orang lain berbuat kebajikan. Banyak tuan-tuan kebajikan ini. Allah Taala sebut amalan soleh ini berpasangan dengan iman. <Suluh> Innal amanu wa amilu salihat, Wa amanu wa amilu salihat. Bila sebut amanu beriman akan ada kawan dia gabungan dia. Apa dia gabungan dia? Dan orang-orang yang beramal soleh. Orang yang beriman dan beramal soleh. Dua ini dia akan duduk dekat-dekat. Kalau awak beriman, awak mesti ada tanda. Apa tanda beriman? Beramal soleh. Kalau mengaku beriman, tak ada amalan, belum tentu sempurna iman. Baik. Bukan semua orang pula boleh berbuat amal soleh. Melainkan orang yang mendapat taufik daripada Allah. Sebab itu dalam kehidupan ada beberapa bentuk hidayah. Okay, ada beberapa bentuk hidayah. Hidayah ni bukannya nama orang saja. Walaupun kebanyakan kita ada yang bernama hidayah. Hidayah ada beberapa bahagian. Pertama dipanggil sebagai hidayah tabi'i hidayah semula jadi hidayah semua orang dapat hidayah tabi'i bila mengantuk tidur bila lapar makan bila suka senyum bila sedih menangis itu dipanggil hidayah kenapa menangis kat nak suami mati jarang orang yang ketawa bila suami meninggal Kenapa ketawa ah, kan nak panggil meninggal <laughs> Jangan tuan-tuan kau orang yang terlupa makan ubat Itu dipanggil sebagai hidayah semula jadi Semua orang akan melalui proses ini Kemudian ada juga dipanggil sebagai hidayatul khawas Hidayah panca indera Hidayah panca indera Mata melihat, telinga mendengar, ini dipanggil hidayatul khawas. Dia sebut panj. Panj. Panj ini dalam bahasa Hindustan lima. Panca sitara lima orang. Okay, panca ada lima. Lima hero. Panj lima. Maka lima panca indera Allah Ta'ala bagi untuk kita. Tak ada lima ni. Tak berapa nak sempurna hidup kita tak ada yang kita sebutkan panca indera. Kemudian dia datang pula kepada kita hidayatul akal. Hidayah yang berbentuk akal. Berfikir. Bila ada akal, kita boleh berfikir. Mana nak landing kasut. Nanti habis kuliah senang cari kasut. Kalau tak guna akal, dia simpan kasut kat depan, dia boleh cari di belakang. Sampai tahun depan tak jumpa. Sebab saya Tak guna akal. Orang yang sempurna akal, maka dia akan jadi orang yang bijak. Yang seterusnya dipanggil hidayah din. Hidayah agama. Akal saja tak cukup. Dia perlukan kepada yang keempat dipanggil hidayah agama. Hidayah inilah yang menjadikan kita ni baik. Agama cara hidup Islam, cara hidup. Kadang-kadang jadi orang Islam saja pun belum tentu baik. Berapa banyak orang Islam yang kerja dia mencuri, mencarut, membunuh. Dia ada pula hidayah yang nombor lima. Nama hidayah nombor lima ialah Taufik. Yang paling tinggi sekali, nama dia apa? Taufik. Bagaimana kita nak buat ibadat? Bagaimana kita nak buat amal soleh? Bagaimana kita boleh jadi orang baik bila kita mendapat taufik daripada Allah. Kalau tak dapat taufik daripada Allah, kita ni malas nak buat baik. Nak semayang malas, nak puasa malas, nak pergi haji malas, nak sedekah malas, baca Quran malas, berzikir pun malas. Sebab taufik tak. Dengan taufik kita dapat itulah. Kita senang buat ibadat. Ni malam-malam ni kita datang pukul 9.30 dalam dewan ni. Di luar ni hujan. Sejuk. Dalam dewan aircon sejuk. Sejuk. Mengantuk orang. Oh. Baik ku balik tidur. Mengantuk. Mengantuk. Nak tidur mana? Baik dia balik tidur. Tapi kerana taufik. Maka ada orang yang boleh buat amalan Ada orang yang boleh beramal Dia boleh semayang malam Dia boleh sedekah. Dia boleh tutup aurat Dia boleh selawat Sambil-sambil ceramah ni Sambil dok kuliah ni Dia boleh selawat Tuan-tuan Allahumma salli alaim Inaklah kita sama-sama Bermuhasabah Allahumma salli alaim Takkan selawat Dia boleh buat. Rajin selawat. Ada orang yang pergi haji, ada orang yang pergi umrah, ada orang yang buat sekolah, ada orang yang buka tafiz. Allah bagi dekat depa ni boleh buat. Tetapi ada orang yang tak boleh buat. Baca Quran tak boleh, semayang tak boleh. Dia sendiri tak mau Nak sedekah tak ada duit, nak sedekah terdekut. Nak pergi Mekah takut tak nampak Kaabah, lalai pergi Phuket. Ha. Nak bela anak yatim dia malas. Nak bela tafiz dia malas. Tiba-tiba bila dia tengok orang buat kerja baik, dia kutuk. Apa sak-sak selawat, sak-sak selawat macam dia tu orang sayang kat Nabi. Dia cakap macam Dia tengok pula orang semayang, semayang, semayang tu pergi sembayang, pergi masjid sembayang, sembayang tu. Atau pergi sembayang, sembayang tu apa? Sembayang tu. Dia tengok kawan ni duduk bang tak kira. Potong wayar mikrofon, sekejap kot, speaker. Dia geram, dia tak boleh tengok Dia tak boleh datang sembahyang Dia tak boleh dengar kuliah maghrib Dia marah speaker pasang talak kat rumah Pasang apa yang nak pasang speaker Datang rumah aku, aku tak boleh dengar kuliah Dengar dalam sudahlah Dia marah Termasuklah dia marah tuan-tuan Dia tengok bah banyak melawat lebaran kau Apa kejadahnya datang Bah banyak-banyak tu Buat nyemak je Haa ni dia tuan-tuan Kalau awak tak boleh buat Awak duduklah diam-diam. Ini masalahnya bukan lagi duduk diam-diam. Dia, -dia. dia kacau. Dia dengki. Dia khianat. Nampaknya sekolah ustaz alim ni dah siap cantik. Terserjam indah. Ay, tak boleh jadi ni. Pusat kau alim dia Nampak? Inilah dia tuan-tuan. Perbahasa. Tajuk kita pada hari ini Ada orang yang tak boleh buat baik Tapi dia dengki pada orang yang berbuat baik Itulah makna tajuk kita malam ini Kalau tak mampu duduk diam dia Macam hari itu lah Saya sakit lah pun sakit lagi ni Telinga semua ni Semalam saya dapat laporan daripada Institut Penyelidikan Minggu lepas dia orang datang ambil rambut saya, ambil darah, ambil kuku, ambil kulit saya, ambil semua. Okay. Kuku saya pun dia pun ambil lah tu. Rambut dia pun ambil macam buang sakar. Bisa ambil semua. Padahal tak pakar tu. Semalam tu Normal skin. Tidak ada bakteria. Tidak ada apa. -apa. Semua okay. Kalau dia ada dah keluar report. Apa-apa tu nak kata, kata. Nah sebab tu berapa ramai yang kata. usah kata berapa lah. Minggu lah. Baik ni dekat paha saya ni berlubang, dia pun ambil daging buat keluar, jahit pula saya nak tunggu yang tu lah, keluar lagi Rizal, tak, dia keluar lah semua kulit saya elok, tidak ada virus, tidak ada scabies tidak ada bakteria lepas tu, apa benda ni jadi ada orang cakap macam tu ustaz, jadi berlaku je, saya jawab balik, kalau awak tak boleh berdoa untuk saya, supaya saya sihat Awak berdoa lah untuk Allah pada Allah untuk awak supaya awak tak kena penyakit macam saya. Cukup lah. Saya ulang balik. Kalau awak tak boleh berdoa untuk orang lain supaya orang lain sembuh, memadailah awak berdoa untuk diri awak supaya awak tak dapat penyakit macam orang tu. Sebab kalau awak dapat, belum tentu awak mampu Wallahu a'lam. Terima kasih Bapak Gidatuk. Uh, atas pencerahan dan uh, peringatan mengenai tajuk mukadimah kita pada malam ini tuan-tuan dan -tuan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau kita tak mampu buat kebaikan, kalau kita tak mampu nak bantu, cukuplah kita duduk diam-diam tuan-tuan dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Baik kita berpindah kepada yang berbahagia Al-Fadhil Ustaz Halim Din. Uh, saya ada satu rangkap pantun Ustaz. Kalau bergerak biarlah diam-diam agar mudah kita menyelam. Kalau kekuatan sudah tertanam, barulah tahu ilmu tu cetek ataupun mendalam. Baik, soalan yang saya ingin berikan kepada yang berbahagia Al-Fadhil Ustaz Halim iaitu berkaitan dengan boleh ke sebenarnya seseorang muslim itu dia duduk diam-diam tak buat apa-apa. Maksudnya sehingga kan dia tak mau cari nafkah ataupun dia tak mau pergi belajar tutup ilmu. Dah kata duduk diam-diam. Ha, boleh ke begitu? Ataupun dia biarkan je Al-Quran depan mata dia duduk diam-diam. Ataupun dia biar je Al-Quran tu tergantung je kat dinding tanpa dia memahami. Cukup ke sekadar itu seorang orang yang beriman? Cukup sekadar dia boleh baca Al-Quran dah? Cukup lah. Tak payahlah faham. Boleh ke macam tu duduk diam-diam buat tak tahu? Ataupun kalau orang buat jahat pun dia buat tak tahu. Biarkan orang tu terus dalam kejahatan. Ataupun kalau dalam diri dia kotor, dibiarkan je diri dia kotor. Adakah seperti itu orang yang beriman orang muslim tu yang bagi ustaz dipersilakan Alhamdulillah billahi Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah wa ta'zimu lillah wahdahu wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa nassarahu wa walah Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim Rabbi syurah sadri wa yasir li amri wa hlul uqnatan milisani yafqahu qawli amma ba'd Yang simulakan sahibul muhtaram Moderator forum kita pada malam ini berbahagia Ustaz Ahmad Yang berbahagia Ustaz Datuk Kazim Ilyas selaku yang pertama dan uh, kepada seluruh muslimin muslimat tuan-tuan dan puan hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah. Alhamdulillah pertama-tamanya marilah kita memanjatkan rasa syukur kehadirat pada malam ini kita berada hari 16 Zul Qa'idah yang kita sedang berada pada bulan haram bulan suci minha arbaatun hurum daripada empat bulan yang disebut oleh nabi Muharram, Rejab, Zulqa'dah, Zulhijjah dan kita sedang berada pada salah satu bulan suci bulan haram dan alhamdulillah pada malam ni nampak kedatangan kehadiran tuan-tuan dan puan-puan pun ramai dan juga daripada pelajar-pelajar tahfiz tak kurang nampak 5000 ada nampak tuan-tuan ni -tuan, tu Masuk jin dengan malaikat yang hadir juga. InsyaAllah mudah-mudahan. Dan tajuk kita pada malam ini. Duduk diam-diam jika tak mampu. Memang amat signifikan. Kata orang Jawa. Signifikan ni maknanya benda yang wakil. Benda yang semasa. Benda yang realiti. Keadaan rohani jiwa umat Islam sekarang ni. Amat berkecamuk kita kata berserabut kita kata. Sebab itu sehingga nabi pernah menyebut bila mana kamu berada di akhir zaman alamat tanda-tanda kecil kiamat itu kata nabi di antaranya sayusibu ummati daul umam kamu akan dicampak ataupun kamu akan terpalit dengan penyakit yang pernah Allah campakkan penyakit ini pada umat yang terdahulu. Wa mada'u umam ya Rasulullah apa apakah penyakit tersebut maka nabi pun jawab ada enam tapi kita ambil beberapa yang bersangkutan dengan apa yang kita bicarakan pada tajuk yang disebutkan tadi penyakit yang pertama al ashar penyakit banyak seronok seronok yang melampau yang kedua wal batar kemewahan yang melampau yang ketiga watakasur berlumba-lumba mencari kedudukan dunia. Yang keempat yang disebut iaitu watabarut marah yang tak bertempat. Ini yang kita boleh kait juga. Marah orang buat tahfiz, marah orang buat sekolah anak yatim, marah orang buat sekolah agama. Dia jadi macam tu saling memarahi. Ada je yang tak kena. Pada orang tu semua tak kena. Sama. Apa yang sebut oleh Datuk tadi. Sekolah Tafi saya pun ada. Lengki tuan-tuan. Dia tak contribute. Tak ada sumbangan pun. Macam Datuk kata tadi. Doa pun jadi dah. Doa pun tidak. Bawa mulut. Pokpek-pokpek. Cerita sana sini. Kemudian nak meruntuhkan lagi. Walhal. Bukan tempat maksiat. Orang nak menghafal Quran hati itu ni yang nabi kata yang keenam saya ringkaskan hatta yakunal bari sampai hasad dengkinya tuan-tuan sanggup dia melakukan perkara bara ni benda yang zalim sehingga santau sihir orang nampak penyakit ini nabi kata akan menimpa kamu akhir zaman dan ini yang yang realiti sekarang macam-macam jahat orang tuan-tuan Yang dilakukan Kadang nampak semayang Berlebay kopiah Haji Hati perut Mana kita tahu Kopiah putih Hati masing-masing kita tak tahu tuan-tuan Ini yang berlaku hari ini So kerana itu Kalau kita ambil tadi maksud Tak mampu ni Maksudnya kita tak suka jangan tunjukkan Secara zahirnya dan juga dalam hati itu kita kena lawan. Sebab kita tak ada dapat apa. Melainkan dosa kita dapat. Esok di akhirat akan ditanya oleh Allah. Dalam hati pun Allah akan tanya. Tak menung kita. Sebab itu. Masing-masing ada contribution, sumbangan. Orang tabligh ada sumbangan daripada Islam. Dan juga begitu juga sama ada NGO, parti Islam, gerakan Islam, mereka ada sumbangan mereka pada pembangunan Islam. Dan begitu juga pertubuhan wanita Islam, Perkim dan sebagainya, masing-masing ada sumbangan. Kita tanya balik pada diri kita, yang kita tak suka apa yang orang buat benda baik Hasad dengki, tak suka. Anak orang cerdik, boleh hafal 30 juzul Al-Quran. Anak aku tak jadi macam tu. Aku geram betul. Geram betul itu geramlah pada anak. Kenapa geram pada sekolah tahfiz? Ini berlaku tuan-tuan. Tapi bukan di sini, jauh. Nun di Zimbabwe. Aduh tuan-tuan. Mudah-mudahan lah, bukan di sini. Ini berlaku. Balik tadi. Maka kita nampak. Islam ini adil. Ad-dinun hayah. ad hayah ni maksud agama Islam ni agama yang hidup. Agama yang bersifat konstruktif. Bahasa moden sikit saya guna iaitu agama yang membina. Bukan agama destruktif, bukan agama yang meruntuh ataupun mundur ke belakang, bukan. Maka bila disebutkan tadi bagaimana Islam ini adakah hanya berdiam sahaja? Maka kita dah boleh kira ada harapan untuk ke syurga Allah. Menung balik. Apa yang disebut oleh Allah di dalam Al-Quran. Apa hasibatum annama khalaqnakum abasa. Apakah kamu, kata Allah, mengira rasa hidup yang Allah bagi ni abasa. Apa makna abasa? Main-main sahaja. Seronok-seronok sahaja. Hiburan semata-mata tak ada tanggungjawab dan tak ada peranan. Sedangkan kata Allah, wa inna ilahi turja'un, sesungguhnya kamu, bukankah akan kembali kepada aku nanti? Akan disoal satu persatu mata yang Allah bagi anugerah, ya boleh lihat. Mu tengok apa dia. Telinga kamu yang Allah bagi sebagai pendengaran sama apa yang hampa dengar. Lidah yang Allah bagi apa yang kamu bercakap. Tangan yang Allah bagi boleh bergerak apa yang kamu buat termasuk perut apa yang kamu makan kemaluan halu ke mana halal kata pun yang haram Kaki berjalan ke tempat maksiat ataupun ke jalan Allah Subhanahu Wa Taala tak ada yang free tuan-tuan hidup ni ingat balik tak ada yang percuma ya tuan haji tuan-tuan dan perempuan sekalian hajah hidup ni mesti kita memikirkan soal maqashid ada tujuan, ada peranan. Tak boleh goyang kaki nak masuk syurga Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar. Kita pernah dengar siapa dia Sayyidina Hassan bin Ali bin Abu Talib. Cucu Nabi SAW yang Nabi sayang. Wajahnya persis wajah seolah-olah itulah gambaran Nabi SAW. Mirip Wajah Sayyidina Hassan cucu Nabi ni Wajah Nabi SAW Tuan-tuan Sayyidina Hassan Berulang alik daripada Madinah ke Mekah Buat haji berjalan kaki Tuan-tuan berapa kali agak-agak Lebih daripada 20 kali Tuan-tuan Sayyidina Hassan pergi Mekah Berjalan kaki daripada Yathrib Mekah, Mekah, Yathrib patah balik Bukan ada kenderaan Berjalan kaki saya nak merujuk ini maksud dia apa dia. Ini orang yang usaha untuk mendapat reda Allah. Usaha untuk mencapai kejayaan dan juga jannah syurga. Bukan boleh didapati dengan dengan cara yang mudah. Mesti ada perjuangan pengorban. Sebab itulah ciri orang yang beriman. Allah bagi tahu dah dalam surah Al-Mu'minun. Qada'aflah Al-Mu'minun. Orang yang berjaya itu kata Allah orang yang beriman. Ciri orang yang beriman pertama alladzina hum fi salatihim khashiqun. Orang yang semayang. Tak semayang maknanya tak ada usaha dia untuk dapat syurga. Mana boleh duduk diam diam nak dapat syurga? Berapa kali every day? Lima waktu tiap-tiap hari tuan-tuan. Subuh dah bangun, Zuhur, Asar, Maghrib, Isyak. Tanyalah pelajar-pelajar tahfiz depa ni berapa pukul berapa depa bangun pagi. Mak bapak tak bangun, anak dah bangun. Saya selalu sebut pada mak bapak. Tuan, -tuan dan puan tengok anak-anak kita di sekolah tahfiz ni kita tak bangun lagi 4.30. Kok paling lewat pun pukul 5. Kita duk di mana? Duk di bawah ketiak suami. Cium ketiak suami tu lah. Tak habis-habis. Anak dah bangun dah. Bangun tu untuk apa dia? Bangun pagi, mandi, tahajudnya. Kemudian ambil Quran, baca, hafal, mengulang, hafal, mengulang. Menanti waktu subuh. Ada dia dia. Nak hafal Quran 30 juzuk. Bukan boleh duduk macam tu datang sendiri. Dah hafal dah. dah Bila hafal datang sendiri. Mana ada tuan-tuan? Tanya mereka. Memang lenguh, letih tak? Tanya mereka. Letih tu memang letih. Hari-hari mengadap Quran. Kita dengan Quran Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Nun. Sadaqallahul azim. Ay nun je. Jadilah Ustaz. Daripada tak ada nun langsung. Esok. Taha. Sadaqallahul azim. Ambil huruf-huruf aja. Bila mana mereka hari-hari itulah menghadap. Maknanya resepi kejayaan ni bukan boleh duduk diam. Sebab itu orang yang ada kemampuan maka mereka akan mendapat kejayaan. Modal ni yang kita nak tentang. Bagi saya modal ni bekalan sebelum kita mati, modal bekalan sebelum kita menghadap Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Allah bagi tahu dah wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak kami jadikan jin dan manusia itu kata Tuhan melainkan kesemuanya hendaklah kamu beribadat kepada aku kata Allah. Beribadat maknanya ada usaha, ada peranan, tak boleh duduk diam. Tapi Allah uji. Ada kekayaan. Ya, kamu tak pergi masjid, kamu kaya juga. Kamu tak semayang, kamu kaya juga. Bezanya ialah orang yang ada duit semayang pergi masjid, baca Quran, sedekah, zakat. Maka berkat. Berbeza dengan orang yang kaya raya, sehat tubuh badan. Dia pun tak manfaat, tidak menggunakan nikmat yang ada untuk akhirat. Itu beza. Sebab itu kita bila tengok sejarah Fir'aun, manusia apa yang tak ada pada Fir'aun segala nikmat raja nikmat kalau kita katakan pada Firaun tapi akhirnya tuan-tuan apa yang berlaku pada Firaun umur panjang panjang 500 lima... Fir'aun tak ada doktor peribadi, tak ada dia. Dia bukan kata sakit, kena sihir pun tidak menyihir orang ada. Ha, itu Fir'aun. Dia tak kena santau, dia menyantau orang saja kerja dia. Ini cerita Fir'aun ni. Tak ada Menggatal pun tidak ni. Bukan maksud menggatal ni. Menggaru pun tidak. Saya Allah uji. Berapa lama dah tengah badan saya Duk gatal. Allah ni yang tahu. Mungkin saya tak cerita pada orang bila masuk ICU baru-baru ni. Adalah sikit saya masuk dalam Facebook sajalah nak cerita juga. Kan? Uh, santau sihir yang saya kena ni kedengkian orang. Uh, antaranya apa yang saya nampak depan rumah, depa baling belut. Belut di depan rumah. Kemudian depa baling telur. Dan akhirnya perempuan yang buat tu dia mengaku dan pengakuan tu saya nak bukan pengakuan depan saya semata-mata. Saya panggil almarhum Ustaz Datuk Ismail Khamus. Saya kata mengaku dan bertaubat kepada Allah dan mengaku di depan ulama kita almarhum Datuk Ustaz Ismail Khamus. Dan saya rakam video dan sampai sekarang saya saya sip video tu. Bolehlah kalau nak dengar pengakuan dia macam mana. Dia buat. Dua orang yang buat. Dan di antara dia ni dah bertaubat. Haa. Dia baling belut tu uh, dia buat lagi dengan baling teluk macam-macam tuan-tuan. Badan ni gatal dah berapa tahun? Hampir 10 tahun. Dan akhir-akhir ni sampai saya masuk ICU ni perut saya dia jadi kerah, dia jadi kembung kemudian keluar bau Baulah. bila sedawa tu bukan bau biasa. Tu saya tak tahu doktor pakar KPJ insya-Allah. Bila cek darah apa semua macam Datuk juga tadi sebut tak ada apa dia suspek keracunan. Saya kata, doktor, kalau keracunan takkan tiap-tiap bulan dua tiga kali keracunan. Yang kedua takkan saya je seorang kena, yang lain tak kena makan. Tak ada jawapan. Tu, tanda-tanda sihir. Pergi daru sipak dah dua kali, darut sipak bagi. Keluar kaca, keluar bahan-bahan miang. Sampai sekarang ada lagi. Lalu daru sipak minta selalu kerap datang. Dia nak cerita balik. Tak apalah. Itu saya tanggung tuan-tuan. Nak sebutnya tadi. Bila mana kita ni kata ulama diciptakan oleh Allah tadi tujuan apa dia? Untuk mengabdikan diri pada Allah. Buatlah apa juga kebaikan. Man amila fali nafsihi wa man asha fa alaiha. Kamu buat baik kata Allah, diri kamu yang juga akan baik. Tak diri kamu juga yang mendapat kebaikan pahala. Tapi kalau kamu buat sebaliknya, kamu tanggunglah dosa dan azab yang disebut oleh Allah di dalam Quran. Dan sebab itu tuan-tuan, kata ulama saya ringkaskan, ada tiga tanggungjawab dan peranan kita tak boleh duduk diam tetapi perlu usaha. Yang pertama untuk menjadi satu orang yang mesti melakukan al-ibadah. Ini untuk diri kita. Perlu kita lakukan sesuatu yang dinamakan sebagai ibadah. Kena <laughs> juga, <mikropoda kita laughs> ini kena sihir juga mikropolit ini. Ragam semacam pula pula. Testing subhanallah. Ha, jadinya, tuan sekalian. Al-ibadah artinya ta'abudi. Nak abdikan diri kepada Allah Azza wa Jalla. Mayangnya, puasa, zakat, haji. Mesti kita kena. Sebab itu Allah sebut tadi, orang yang beriman di antara ciri wal-ladhinahum li-zakati fa'ilun. Mereka hendaklah menunaikan zakat. Nak tunai zakat takkan duduk diam. Duit datang daripada langit. Tak mahu dia tuan-tuan. Bila nak bayar zakat mesti ada kerja, mesti ada bisnes. Kita nak tolong orang, kita nak bantu orang. Takkan duit datang daripada langit macam tu atau keluar daripada tanah tak boleh. Macam-macam cara bisnes. Itu usaha kita nampak dah. Islam macam tu. Sayyidina Osman kaya, Sayyidina Abu Bakar kaya, ya, Ibnu Abbas kaya Suhaib bin Sinan Ar-Rumi kaya Abdul Rahman bin Auf kaya Hebat ni Sahabat Ridwanullah alaihim ajma'in Dia tak duduk diam Kita tak boleh kata oh, sahabat Nabi ni kerja dia duduk masjid je Tak Siapa kata sahabat duduk masjid 24 jam tak. ada peranan mereka di dunia dan ada juga peranan mereka di akhirat. Tetapi akhirat mereka itu mereka lebih kaya Jangan lupa zakat. Jangan lupa sedekah, jangan lupa wakaf dan sebagainya. Kaya, jangan lupa semayang berjamaah. Kaya, jangan lupa Quran. Usman Ibn Affan, macam mana Quran dalam hidup dia? Dua rakaat boleh sekali 30 juzuk baca Quran. Tu hebat. Jadi ertinya Islam ni agama yang mesti kita macam mana pun kita dapat nikmat daripada Allah al ibadah lakukan perkara yang disabitkan tadi dengan ibadah barulah Allah redha kita tuan-tuan sebagai hamba nanggung jawab kita ibadah yang kedua kata ulama iaitu yang disebut sebagai selain daripada al ibadah al khilafah khilafah ni khalifah ni apa dia kuasa hidup ni mesti ada kuasa kekuasaan ni perlu dicari. Sebab itu bila mana Islam bukan setakat agama tetapi mesti mempunyai daulah. Daulah ni negara. Madinah, Yathrib yang Nabi usahakan sehingga berjaya menjadi contoh negara Islam yang terbaik di dunia yang disebut daulah Islamiah Madinatul Munawwarah. Daripada Madinah lah berkembangnya sampai hari ini Saudi, kemudian Libya, Kemudian apa lagi? Iraq, kemudian Qatar, UAE. Lahirnya negara-negara Islam bermula daripada Madinah. Mesti ada al-khilafah. Penguasaan, kekuasaan ni tak boleh dapat kecuali perlu berusaha. Dan dah usah dapat negara Islam nak jaga pula negara Islam. Pemimpin mesti pemimpin yang adil. Ini tanggungjawab Tanggungjawab. Tak boleh kita kata cukuplah sekadar dengan agama. Tak jadi tuan-tuan. Mesti nak sebuah negara. Baru di dunia orang akan nampak Islam ni, oh agama dia bagaimana. Bukan setakat beramal, bukan setakat solat. Bukan setakat bina masjid tetapi mereka ada penguasaan dari sudut ekonomi. Tengok macam mana sistem ekonomi kewangan Islam mereka. Adanya institusi zakat. InsyaAllah orang kedua nanti akan panjang lagi bab zakat sebab pengalaman saya kerja di Lembaga Zakat Selangor lebih 15 tahun. Ya, macam mana daripada tahun 97 yang mana waktu itu zakat Selangor tuan-tuan baru dapat lebih kurang dalam 50 juta. Tapi sekarang hampir 1 bilion tuan-tuan. Tahun 97 saya masuk 50 juta lebih kurang, sekarang dah hampir 1 bilion dia punya peningkatan increase kutipan zakat nanti round kedua baik yang ketiga kata ulama untuk akhirnya tanggungjawab kita al imarah imarah ni apa dia mesti kita membangunkan baik negara kita kena bangunkan negara kita dengan berbagai-bagai politiknya kita bangun politik Islam ekonominya kita bangun ekonomi Islam akhlak attitude disiplin semua kita kena ambil pada Islam. Begitu juga kalau kita bangunkan, kita kata apa dia? Akhlak manusia. Maka akhlaknya adalah akhlak Islam. Ini Al-Imarah. Macam tu juga. Lah, Tuan-tuan masjid. Masa PKP. Macam-macam orang duk kata. Masjid ni mangkuk hayul lah. Macam-macam. Kenapa AJK ni mangkuk? Segala-galanya keluar mangkuk. Tak buka masjid, mangkuk. Buka masjid pun mangkuk. Segala-galanya mangkuk al-harru wal biru wal kalam al kalibut summal mangkuk wal hayyun. Itu di Arab kan tuan-tuan. Yo, tak buka masjid orang ham maki hamun, buka masjid yang maki hamun tu silat-silat dia tak mari. Berlaku. Ni yang kita nampak ni. Patut-patut imarahlah. -patut, -patut kalau betul kamu dah mengaku orang yang beriman, innama ya'muru masajid Allah man amana billahi wal akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakah wa lam yakhsha illallah fa, as -fa asa ulaika an yakunu al dah, Allah sebut dah at-Taubah ayat 18. Kalau kamu kata kamu beriman, imarah. Masjid imarah. Rumah Allah imarah. Dan tadi, suburkan. Bukan benci kepada masjid. Bukan benci kepada sekolah pondok. Bukan benci kepada sekolah tahfiz. Kamulah yang patut menyokong penuh. Patut-patut kamu puji lagi. Bukan ramai lagi orang alim akhir zaman ni. Ustaz-ustaz nak mengajar pun tinggal kami. Macam ni lah kot. Kalau kami bukan orang alim pun macam mana. Bolehlah bantu-bantu Islam. -bantu macam mana kita boleh bantu. kadang datang kita tak tahu macam mana tuan tuan yang ada ni jenuh kena maki hamun. Yang ni tak betul tadi Ustaz Datuk Kazim sebut. Orang oh, selawat. Tak kena itu. Tak kena akhirnya apa yang kena. Kalau semua bida'ah berlaku. Kalau semua tak betul berlaku. Itu itu amalan ulama-ulama dulu. Habis semua tak betul. Dibakul sampahkan. Zikir. lepas habis solat. Semua agaknya tak habis-habis. Nak dibida'ah, dibida'ah, bida'ah. Itulah tu tajuk. Tak mampu. Kata orang Cina, lu duduk tiam-tiam. Dah itu je. Lu mau durian, lu ada duit. Lu bayar, lu boleh makan. Lu tak ada duit, lu mau musangking. Lu tak ada duit, lu duduk tiam-tiam. Habis cerita. Itulah cuma empat-empat contoh. Kita berangan, nakkan, Oi, aku nak musangking. Nak musangking, sekilo tujuh puluh. Tak lembik lutut dengar, tujuh puluh ringgit sekilo. Boleh dengar nama cukup lah. Nak beli tak mampu. Tak mampu, duduk tiam-tiam, sudah. Jangan pergi sumpah serana ni lah masalah nampak hari ni. Habis hak musangking semua Cina yang kongka. Pula dah. Habis semua orang tak kena. Patut kita nak, nak makan musangking, kita kena usaha cari jalan, meniaga dan sebagainya. Ada duit bila dia mampu, okey. Habis cerita, dapat makan nekmat. Ini dah, dah tak mampu, duduk pergi. Ha, marah orang, seram, apa dia, jampi serapah benda yang karut-marut, macam-macam eh, dengan bomoh, siam itu ini akhirnya itulah tuan-tuan jadi sikit sebanyak kita dapatlah ya, apa dia gambaran macam mana hidup di akhir zaman keadaan yang hari ini kita sebenarnya kita tak banyak memberi sumbangan untuk apa dia pembangunan Islam tapi banyak yang mulut kita yang disebutkan tadi menjadi mulut-mulut yang jahat dan juga termasuk hati yang busuk yang mana mereka ni amat dengki sebagaimana hadis yang saya baca tadi wa hatta yakuna albaghi yang hasad dengki sehingga dendam mereka melakukan kezaliman kepada mereka yang berdengki tadi wallahu alam wallahu alam terima kasih yang berbahagia al fadhil ustaz halimdin atas pencerahan sebentar tadi makna kata ustaz walaupun uh, kita nak dapatkan sesuatu nasi pun kita perlu bekerja tak boleh tidur Lagikan uh, lagi kan perkara-perkara yang lain macam ustaz kata tadi nak kuasai dunia Kita perlukan kemampuan Tak boleh duduk diam Kalau kita nak beribadah pun perlu Perlu bergerak Begitu juga dengan perlu kita imarahkan lagi uh, Dunia ini dengan amal ibadah Dan kebaikan Tuan Puan, dan dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala Jadi bila uh, Ustaz sebut berkaitan dengan Pelajar-pelajar tahfiz tadi Tuan Puan yalah, Begitulah hidup uh, Seorang pelajar tahfiz Tuan Puan Nak menunjukkan supaya uh, Seorang Muslim itu dia tak boleh duduk diam-diam dia perlu bergerak. Pagi-pagi lagi dah bangun tuan puan dirahmati Allah. Pagi-pagi lagi uh, dah bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala memohon kekuatan untuk menghafal al-Quran. Sebab itu kalau tuan puan dengar satu orang dia menghafal Quran ketahuilah disiplin hidup dia sangat tinggi. Sebab tu malam ni saya nak kongsikan lagu di keheningan malam tafakur di kesyahduan Merindui janjimu Tuhan Panduan di perjuangan Ku titipkan air mata Taubat segala dosa Moga terangkat penghijab kalbu Antara kau dan aku sambung juga. Saya bad mood ni, mikrofon teruk. Saya kalau mikrofon lemah macam ni, saya nak mengamuk. Okey. Uh, ya, yeah, sambung lah. Ya Allah, ya Tuhan ku, ku puhun padamu. Hantar, Ya Allah ya Tuhan-ku ku sujud pada kudrat-Mu ku serahkan jiwa ragaku pada takdir iradat-Mu Boleh tak? Eh. Mai tak seronok Ya, saya minta ada technician untuk minggu depan kena buat yang terbaik lagi. Kena duduk petang dah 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 test mic. Minggu depan kita bersama dengan Ustaz Haslin Baharin. Jadi saya tak nak jadi macam ni lagi. Kejap bunyi, kejap tak bunyi. Ya, kedak bergema, kedak bergaung. Jadi testing suara kena lepas asar kena testing dah. Kena buat live di Facebook. Pukul 7 malam dah kena buat test live dah supaya tidak jadi Mak yang ini jadi elok. Mak yang Ustaz Hasan, Ustaz Hasli Halim jadi tak elok. Mak Ahmad jadi elok. Jadi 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 yang saya jadi tak elok. Jadi kita pening kepala. Jadi saya minta pada technician di belakang sana dan juga technician di hadapan ni perbaiki keadaan ini. Jangan lagi jadi macam ini. Dia menspoilkan mood penceramah dan spoilkan mood orang yang mendengar dia. Sepatutnya test pukul 5 petang tadi lepas asar tes dah test dah ya dengan bergemanya dengan bergaungnya speaker kita ni sambung Ustaz Ahmad Ya Allah lupa lirik ya Allah <laughs> Baik tuan-tuan Allah kita sambung Baik soalan yang seterusnya yang bagi Datuk oh ini sedap sikit tu tak apa kita simpan yang ini kita guna satu je tuan-tuan Allah Baik uh, tadi yang berbahagia al fadhil Ustaz Halimdin ada sebut mengenai pentingnya ibadah khilafah imarah tapi hari ini saya lihat yang berbahagia Datuk. Kita memiliki 20 juta umat Islam di Malaysia. Kita memiliki 18 ribu uh, buah masjid. Tak termasuk lagi surau-surau yang lain. Tetapi kita melihat perkara itu tidak terwujud di negara kita. Kita tak nak cerita Bangladesh, Korea ataupun negara lain. Tuan -tuan. Kita masih uh, melihat seolah-olah masyarakat Umat Islam ini lesu dan lemah. Adakah yang bahagia datuk setuju perkara tersebut? Okay baik. <laughs> Kita bagi uh, yang bahagia Ustaz Halimdin tu berkongsi pendapat. Dibesalek yang bahagia Ustaz. tuan-tuan hmm. <coughs> dan, tuan dan puan yang Allah. Uh, kita berada pada waktu ini kita kena faham kita berada di akhir zaman. Bukan di zaman kegemilangan Islam. Uh, itu di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mak kata kita kata Islam hari ini serba-serbi. Kita ketinggalan ditindas dan tertindas. Sedangkan kalau kita ambil ukuran kekayaan negara Islam ni memang hebat dengan petrol gas kemudian dengan apa dia perniagaan yang cukup hebat Tiga bulan lepas saya berada di Sri Lanka Sri Lanka kita tahu bukan negara Islam tapi hebatnya Sri Lanka ialah penguasaan ekonomi berada pada tangan orang-orang Islam. Pelik tuan-tuan. Kan? Itu Sri Lanka. Bilangan Islam Muslim lebih kurang dalam 2 juta. Tapi, kuasaan ekonomi, perniagaan, ramai orang Islam niaga. Restoran, makanan, dan juga yang lain-lain. Bukan tak ada potensi sebenarnya. Umat Islam yang ada di seluruh dunia. Tapi bila kita menung balik, keadaan di akhir zaman. Bila mana hari ini, Umat Islam itu lalai. Susah kita pandang yang lebih jauh. Kita pandang yang dekat. Meniaga pasal malam. Meniaga apa? Pun balik je. Maghrib. Agak-agak semayang ke? Pakcik Zainal yang meniaga. Yang disebutkan tadi. Pembalik. Tak semayang. Yang meniaga popiah. Tak semayang. Kita tak kata semua. Tapi boleh nampak. Ramai yang tak semayang daripada yang semayang. Lepas itu kajian menyebut. Di seluruh dunia hari ini. Umat Islam bukan sikit. Lebih kurang dua bilion. Tapi yang tak semayang dengan yang semayang. Yang tak semayang lagi ramai. Wallahualam kajian ni sama ada di betul ataupun tidak. Yang daripada pembacaan. Lebih daripada 80% umat Islam di dunia tak semayang. Lima waktu sehari semalam. Di Malaysia sahaja 85% umat Islam tak semayang lima waktu sehari semalam. Dia semayang. Mungkin bangkali maghrib. Syak tak semayang. Subuh tinggal. Maka bila mana perintah Allah ni yang kita diperintahkan menjadi rukun tinggal. Adakah Allah seronok tengok hamba dia macam ni? Allah sikit pun tak rugi kalau kita tak semayang, tak beriman dan Allah pun tak ada untung apa-apa kalau kita semua beriman di atas muka bumi. Balik kepada kita balik. Berjaya ataupun tidak maka itulah dilihat ukuran titik tolak daripada ibadah sekiranya kalau kita lakukan. Ini yang berlaku di akhir zaman. Sebab itu bila hadis Nabi menyebut <coughs> apa kata Rasulullah Nabi kata di akhir zaman ini Nabi kata lattabi'u nasanan alladheena min qablikum shibran bi shibrin wa zira'an bi zira'in hatta law dakhalu fil juhri tab la tab'tumuhum qulna ya rasulullah al yahud wa nasara qala faman Nabi kata kamu akan ikut jejak langkah umat-umat yang terdahulu sikit demi sikit sejengkal kemudian sehasta Sehingga mereka masuk dalam lubang biawak pun kamu akan masuk. Lalu sahabat tanya adakah Yahudi dan Nasarah? Nabi jawab, Qala, Paman, siapa lagi kalau bukan mereka? Bukan kita tak boleh berjaya dalam hidup. Tetapi kita seolah merosakkan keyakinan iman yang ada pada kita. Tambah-tambah tadi dengan perkara-perkara yang syirik umpama. Dia. dia tak peduli halal haram, dosa pahala. Yang ku, ku nak ni. Puah hati aku ni. Biar dia rosak kalau boleh. Mati dia. Aku seronok. Aku nak buat sampai dia mati. Kan? Sampai macam tu. Dia nak buat sampai mati. Ini. Ini yang kata mentaliti kita di akhir zaman. Kalau kita pandang lagi, Pak Yahudi dan Nasarah mereka hidup dengan dunia semata-mata maka kita pun ikut mereka nak dunia akhirat kita tinggal inilah kita agama yang bukan agama mundur agama kita agama kejayaan dan kemenangan tapi sikap orang Islam itu sendiri tidak yakin dengan doktrin mekanisme apa yang telah diaturkan disusun oleh Allah dalam Quran dan juga oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi kita akhirnya jadi umat Islam yang zalilah akhirnya jadi umat Islam yang lemah tuan-tuan. Ya Allah. Bila mana tadi hidup kita hanya dunia semata-mata. Akhirat apa yang kita dapat? Melopong. Tu bila tengok yang datang malam ni antara warga pondok barakah. Agak-agak usia makcik-makcik yang datang ni. Ha, usia 50 ke atas lah kot. Tak ada usia eh? 50 ke bawah ada tak ada kot. Eh? Ada 50 ke bawah. Ha, ada juga. Ha. Ha. Ustaz Ahmad kata dia je 50 ke bawah. <laughs> dia warga barakah juga. Warga kerja. Nampak? Kita kan usia macam ni. Kalau katakanlah anak muda, Syabab, kita ambil contoh. Saya suka ambil contoh siapa dia. Mus'ab bin Umair bin Hashim bin Abdul Manaf bin Abdul Dar. Keturunan Abdul Dar. Ni orang Mekah, ni orang kaya-kaya. Usia dia lebih kurang 14 tahun usia dia masuk Islam dengan Nabi. Dia mengintai apa yang ada di sebalik jendela rumah Arkam bin Abi Al-Arkam. Tengok hari-hari tengok eh orang mengaji Quran. Umur belasan tahun. Ini adik-adik tafiz, pelajar-pelajar tafiz yang belasan tahun. Akhirnya minat dia tengok macam ni lah. Apa dia selebriti uh, kita Cina tu. We, satu Suwinsi. Ah, ha, Suwinsi kan? Suwinsi. Suwinsi. Sekarang di Spanyol, Spain. Dia ambil PhD. Dah habis kot. Dia puasa, tuan-tuan. Puasa macam kita puasa. Ramadan penuh. Cuma orang tanya Ustaz. Dia macam mana boleh puasa Suwinsi ni puasa sebulan penuh 30 hari. Takkan tak datang hit. Apa tanya saya? Tanyalah dia. Mana saya tahu. Itu nak cerita dia. Ni, yang kata selebriti Suwin Si ni, dia boleh puasa macam kita puasa ibu sekalian. Puasa sunat rajin, puasa enam syawal rajin, tak pening kita. Mudah-mudahanlah Allah bagi hidayah pada Suwin Si ni. Kalau tak kenal, cari dalam Google. Sekarang ni makcik-makcik pun dah boleh Google lah. Masing-masing ada Facebook, Instagram pun ada. Ada, ada satu kuliah saya pergi, ada di satu tempat umur 80, dia ada Instagram. Hmm, bagus makcik ni. Makcik guna untuk apa? untuk dakwah lah, Ustaz, pesan memesan, ha, bagus. Cari dia, Google, Suin Si siapa dia. Satu lagi, Wui Su Yan. Wui Su Yan ni, saya ingat lagi. Dia penerima pada tokoh maulidul rasul peringkat kebangsaan Cina, umur 15 tahun, tingkatan 3. Dia PMR. Nak cerita nampak, macam mana orang bukan Islam melihat Islam daripada luar. Dia ambil PMR, dia ambil subjek, mak dia pun pening. Dia kata, ma, ni, we mau angkat ini bahasa Arab. Subjek bahasa Arab, komunikasi dia nak ambil. Mak dia kata, we, lu gila. Oh, lu gila, tak apalah, gila-gila lah. Dia minat, dia sekolah, menengah kebangsaan bacuk Kelantan. Saya ingat lagi sebab saya baca soal abah tu, masa anugerah tu dibuat di PICC Putrajaya. Jaya. Saya bacalah apa sebab dipilih tokoh Maulidur Rasul dan Muslim kategori dan Muslim. Wisuyan tadi suwinsi, terbalik wisuyan. Dia ambil bahasa Arab kemudian akhirnya dia dapat result ditunjuk pada mak dia. Mak dia tengok bahasa Arab komunikasi keputusan. Sekarang mak dia kata wi ha sekiat sekalang dia pula aku gila. Gila tengok keputusan anak dia boleh skor A1 distinction. PMR Bahasa Arab Komunikasi. Orang bukan Islam tengok Islam macam mana tuan-tuan. Kita nak cakap Arab pun jenuh. No. Ustaz, ha. Uh, entah nak tanya ana lah. Entah nak tanya ana. Ustaz tu kata siapa nak menanya, siapa nak menjawab. Tu baru entah nak tanya ana, ana nak tanya entah. Aduh. Kalau hak yang lain, entah menung tak? orang bukan Islam. Tuan-tuan pergi Jordan. Anak saya seorang di apa dia di Yarmouk Jordan sedang mengaji apa dia pengajian Islam. Di Amman Jordan. Kalau tuan-tuan pergi Amman Jordan, jangan terkejut ramai Cina-Cina daripada China, Hong Kong, Taiwan mereka belajar bahasa Arab di mana? Di Amman. Dia ada lurah, markas lurah di Jordan, di Amman Jordan. Ramai yang bukan Islam. Tengok apa hal Jordan pakai skirt ni. Cina. Tak. Memang mereka pakai macam tu pakaian mereka. Rupanya orang Jepun, Cina, mereka nak tahu sejarah dunia ni tuan-tuan. Mereka akan rujuk kitab-kitab Arab. Sebab itu mereka belajar lorata Arabiah. Mereka belajar bahasa Arab. Jadi dia kata apa? Maksud dia Islam ni memang agama yang maju. Sebabkan kita tidak berminat dengan ilmu. Tengoklah yang datang hadir. Majlis-majlis ilmu pengalaman lah saya lebih 20 tahun lah. Yang lebih kurang berdakwah. Dalam negara, luar negara apa semua. Tengok yang minat mengaji ni, biasalah. Bakar-bakar jenazah macam kita lah. Iya ha. Ayah nak cari yang muda-muda. Usah. Tu yang datang soalan bila nak Ramadan Ustaz. Kentut batal tak puasa. Ni. Ini kesan. Ustaz korek telinga batal tak puasa. Ustaz korek hidung batal tak puasa. Ada baru ni makcik umur 50 nak panggil makcik ke kak? Kak cik lah campur senang. Apa masalah kak cik? Ni baru habis, head ni baru kering. Ustaz, saya kena mandi hadah ke? Nampak umur 50. Agak-agak tuan-tuan umur 50 ni dia baru tahu mandi hadah ke tidak ni, apa yang dia buat sebelum tu? Jahil. Tidak mencintai ilmu. Ini mundur, tuan-tuan. Ini mundur. Pesta buku baru ni. Ustaz Kajim pergi. Saya tak sempat pergi, tuan-tuan. Tengok. Yang pergi pun nampak macam mana. Ada yang minat pergi, ada yang tak minat. Dia kata tak apa, dalam Google semua boleh. Makcik Google, pakcik Google ada. Dalam tu semua ada. Tapi bila kata minat tadi, dia punya target tu. Aku nak seminggu ni aku boleh habis berapa ratus muka surat. Minat dia lain. Maju tak? Maju. Cara berfikir pun lain. Cara bercakap lain. Cara dia lakukan apa pun lain. Emosi dia pun dia boleh kawal. Sebab apa? Melalui pembacaan. Ridik. Ini Islam. Ilmu. Sebab itu Barat kata knowledge is power, power is knowledge. Ilmu itu kekuasaan, kekuasaan itu adalah ilmu. Mundur kita sebab ilmu. Pengalaman lah tuan-tuan. Saya bukan nak kata lebih 10 tahun berdakwah di UK, Europe tuan-tuan. Ini insyaAllah bulan Zulhijjah korban dan program dakwah saya lebih kurang dalam 12 hari di Europe insyaAllah. Di Belanda buat ibadat korban, kemudian pergi Jerman dan pergi ke Switzerland dan juga ke Spain, Cordoba dan sebagainya. Lebih lagi pada 10 tahun. Bila tengok di sana tuan-tuan, kita belajar. Yalah dalam ilmu antropologi, dan sosiologi dan sebagainya, orang yang nak tahu macam mana tadi, orang yang ambil sosiologi, antropologi, dia mesti berada dalam kawasan dan dalam budaya Serumpun kalau kata dia nak kaji tentang masyarakat orang asli Dia kena duduk di situ mungkin berbulan mungkin bertahun dia nak menyelami hidup makanan budaya mereka macam mana kemudian minat mereka memburu baru dapat ilmu baru dapat mereka menghayati sungguh-sungguh budaya setempat yang disebutkan tadi Bila kita ada peluang macam tu saya tengok macam mana orang putih hak yang kata berjaya mereka disiplin macam mana mereka buku ni tuan-tuan ingat lagi masa tu di apa dia ketapi bawah tanah victoria station Yeah, di UK, di London. Bila mana tengok di sebelah saya. Macam kita kata di sini asur lah. Tua sangat lah. Umur dalam 70. Tapi bila duduk saya tengok, perhatikan. Dia ambil sesuatu yang dia baca. Dan ada penanda buku. Saya kata hebat nampak orang putih. Peringkat umur 70 tak henti lagi membaca ibu sekalian. Dengan. Hebat. Dia ada penanda buku. Maknanya itu rutin dia. Sebab itu mereka disiplin. Kita tak, kita duduk tengok saya, tengok depan saya ni macam anak darah orang putih. Hidung Allah. Boleh sangkut kat lima hanger kot. Mancung. Tengok. Eh lawa lah, lawa gitu. Dia tengok kita pun apalah puak-puak ni. Macam jakun je tengok kami ni. Mereka tak. Mereka baca. Ada newspaper mereka baca. Ada buku mereka dah ada dah. Ni ciri nak sebutnya orang yang berjaya. Tapi kita hari ni bila tak berjaya, Sebabkan tadi faktor-faktor yang dinyatakan Di sebalik nampak Masa yang ada Dia buang masa Lara Kemudian bila lara Mudahlah iblis dan syaitan Min syarril waswasil khannas Alladhi waswisu fi sudurinnas Allah Ta'ala beritahu 1400 dulu Kamu ni sia-siakan hidup Waktu hidup kamu nampak Apa yang masuk Hasutan Dia masuk ikut darah kamu Majeredak. Yang kata iblis ni tuan-tuan. Jadi bila dia masuk, akhirnya apa yang kamu buat? Kamu akan buat benda yang kontra, yang bertentangan dengan syarat. Mulalah mulut kamu nak cakap hai hey, orang. Semua orang tak betul. Kemudian nak fitnah orang, nak menuduh orang. Benda yang betul dah kata sahih, ini sihir, ini santau. Tak. Ustaz Datuk Kazim buat-buat kot. Nak cari publicity ke apa. Betul tu kena pada dia baru dia tahu tuan-tuan jangan duk kata orang tak betul tak yang kena tahulah macam saya dah pengalaman kena dah lebih kurang 10 tahun tadi saya kata memang kalau cerita pada orang macam repit je Ustaz Alimuddin ada apa kena mengena dengan apa semua ya doktor berawat tak ada apa doktor kata ni makanlah Saya antibiotik makan bolehlah stok sekejap kemudian dia mari balik kalau tak ambil rautan Islam yang sebenar So benda macam ni saya nak sebutkan bahawa tuan-tuan sekalian tu tuan akhirnya. Ya. Bila mana kita nak berjaya dalam hidup tadi, Allah Taala bagi tahu dah dalam surah Ar-Ra'd ayat yang ke-11, innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusih. Pegang ni tuan-tuan. Allah tak akan ubah nasib diri kamu ataupun satu kaum. Sehinggalah mereka yang mengubah nasib diri mereka. Janganlah nak tunggu macam kita kata bulan jatuh ke riba, Tak Takkan dapat. Mesti berdasarkan kepada ikhtiar usaha macam mana kamu nak jadi orang yang yang berjaya. Itu yang kita kena pegang. Betul-betul dunia dan akhirat. Dunia cara dunia. Akhirat dengan cara akhirat. Tapi ingat, kalau dunia kita bawa sampai ke akhirat, insya Allah selamat. Tapi kalau dunia kita tinggal akhirat, tercicirlah kita, sangkutlah kita. Ya, maka kita akan jadi manusia sejenis mereka yang kufur yang syirik kepada Allah Subhanahu wa taala naudzubillah min zalik Allahu alimun Kita tak leh harap ya, ustaz uh, bulan jatuh keriba tapi Piramdi dia kata boleh ustaz Kalau lah bulan jatuh keriba na'malah insan di taman dunia. Oh tulah ini Ustaz. <laughs> baik tuan puan dirahmati Allah. Baik jadi kita dah nampak sebenarnya tuan puan dirahmati Allah. Kelesuan dan kelemahan tu masih ada. Tetapi kerana bekerja kerasnya para ulama kita. Uh, bekerja kerasnya cendekiawan kita untuk memastikan kita sebagai umat Islam ini berada di satu tahap yang lebih baik daripada semalam lebih baik esok lebih baik daripada hari ini maka alhamdulillah tuan-tuan derhamati Allah kita melihat uh, pondok-pondok mahad-mahad tahfiz uh, berkembang biak di negara kita dengan baik tuan-tuan derhamati Allah dan kita lihat ramai uh, di kalangan rakyat Malaysia terutamanya uh, rakyat yang berada di negeri Perak terutamanya ramai yang uh, bertambah minat kepada majlis ilmu uh, bertambah minat uh, kepada Uh, ilmu ilmu agama ni tumpan dirahmati Allah atas sebab apa kita tak lupa atas jasa-jasa para ulama kita guru-guru kita Terutama kalau di pusat pendidikan Al-Barakah tumpan dirahmati Allah bukan sekadar di Al-Barakah sahaja yang bahagi Datuk uh, berceramah di televisyen di corong-corong uh, radio dalam rumah-rumah kita pun uh, hari ini Ilmu-ilmu agama telah masuk tuan rahmati dan Allah. Ya, kita tak nafikan tentang lemah dan lesunya umat ini. Tetapi Alhamdulillah kerana keikhlasan dan kesabaran ilmuwan kita yang bergerak. Taharrakul al alim tagayarul al alam. Bergeraknya orang-orang alim ini menyebabkan berubah alam ini menjadi lebih baik. Jadi kita syukur banyak-banyak tuan-tuan dan Allah. Baik tuan-tuan dan Allah. Pejam celik kita berada di hujung rancangan. Kita berada di... Uh, Ujung program mini forum bersama dengan Pusat Peningkat Al-Barakah, bersama dengan berbahagia Datuk, bersama dengan Ustaz Halim Din. Mungkin ada sepatah dua kata yang terakhir. Uh, tak ada? Ah, Okey, tak ada. Ah, Okey, baik. Tuan-tuan dan puan Derah, Allah. Cukup. <tusuk> tak ada dah. Ah, Sepuluh setengah. Ah, setengah. Eh, ah, minta maaf. Sembilan setengah. Eh, jam saya salah. Minta maaf. Sepuluh setengah kita sudah... Uh, bersama-sama sehingga uh, daripada pukul 9 tadi sampai 10.30 alhamdulillah sejam setengah juga ustaz. Alhamdulillah. Terima kasih yang bagi Datuk, terima kasih yang bagi Ustaz Halim Terima kasih juga kepada hadirin yang bersama kita di Pusat Mika Al Barakah. Uh, tidak lupa juga kepada sahabat-sahabat kita di Facebook yang, uh, yang uh, setia sehingga ke hujung rancangan. Kita jumpa lagi pada masa akan datang. Kurang lebih kami mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.